So sebelum ni kita dah habis chapter berkaitan dengan chapter 16 berkaitan dengan electrostatic. So kita masuk chapter seterusnya lah berkaitan dengan kapasitor So ini kuliah kita yang terakhir bersama. Saya cuba habiskan kapasitor hari ni. Okay, dalam masa 1.5 jam saya cubalah, saya usahakan. Dan lepas ni awak masuk direct current, saya akan pass kepada Dr. Umai lah. Right, so dalam chapter kapasitor ni actually kita ada 3 subtopik. Right, there's a parallel plate capacitor, charge and discharge capacitor and capacitor arrangement. So basically capacitor is an electric component which can be found in electric circuit in most electrical appliance and is a device that can store charge. So kita boleh jumpa awak boleh nampak kapasitor ni banyak dalam electric device. Kalau buka komputer, buka CPU, dalam handphone kita pun ada kapasitor yang mana dia guna untuk dia simpan charge. Right, kalau awak tengok kereta, signal kereta, kenapa dia kejap lip lap okey apa dalam signal kereta? Kerana kapasitor dia menggunakan kerana signal kita menggunakan konsep kapasitor. Kalaulah dia punya klip tu laju, bermaksud kapasitor dia tu, dia punya kapasitor dia rendah. Kalau dia lambat, dia klip tap tu tik tok kan, ha, lambat, kapasitor dia tinggi. Sama jugaklah kalau raya-raya kan, kita dah nak raya ni, lampu lip lap dekat rumah kan, awak tekan dia ubah bentuk apa nama bentuk dia punya rentak color apa lampu tersebut. So sebenarnya dia menggunakan kapasitor. Di mana kapasitor tersebut mengawal pengeluaran cahaya dan juga menyimpan cahaya. Menyimpan cahaya pula, mengeluarkan apa mengalir elektrik dan menyimpan elektrik. Sebab itulah kita tengok dia charge dia discharge. Bila dia discharge bermaksud dia bagi alih elektrik. Maknanya bila dia alih elektrik, lampu kat bilik kat lilap kita tu menyala. Bila dia charge, lampu lilap kita tu tak menyala. So sebab itulah dia ada rentak dia. Sebab tu itu antara orang kata apa, antara aplikasi lah, aplikasi kapasitor tu dalam kehidupan yang kita nampak. Right, selain daripada itu juga kita tengok kapasitor juga digunakan dalam orang kata apa, power bank. Power bank ni ada dua, satu digunakan bateri, satu lagi guna kapasitor. Kalau awak tengok power bank awak tu dibuat daripada lithium, so maknanya itu adalah bateri. Tapi kalau kita tengok dia tulis polymer je apa kan, so sebenarnya itu adalah kapasitor yang mana dia susun secara parallel and series circuit supaya dia mempunyai kapasiti yang tinggi. Jadi kalau awak tengok power bank yang murah-murah tu, sebenarnya dia terbuat daripada kapasitor lah. Right, so basically it's made up of two parallel plate conductor separate at a small distance apart by the electric material. So dia actually kapasitor ni kita ada dua, dia ada plate, okay, electric material, conductive plate yang mana tengah-tengah dielectric material ni kita letak sama ada air gap ataupun kita letak dielectric material. So basically dielectric material kita gunakan adalah polymer electrolyte lah. Kalau awak tengok dekat kedai-kedai kan, awak jumpa. Awak tengok polymer battery. Polymer ion battery. For example kan. Polymer ion battery maknanya dia menggunakan polymer electrolyte. Have you heard about the electrolyte before? Awak pernah dengar kan electrolyte? Electrolyte ni dia adalah orang kata apa, a solution that consists of a salt. Yang mana salt tersebut dipecahkan kepada cation and anion lah. Kalau contohnya kalau kita ada water, distilled water, kita campurkan dengan sodium chloride, iaitu contohnya garam daripada rumah awak. So dia pecah menjadi Na plus and Cl minus, yang mana dia boleh menghasilkan, dia boleh mengkonduksikan elektrik. Tetapi itu adalah, itu dipanggil sebagai liquid electrolyte. Jadi bila dia buat dielectric material, maknanya kita campur polymer. Bila kita campur polymer, maknanya liquid electrolyte dia trap, dia tersimpan dalam polymer tersebut. Jadi kita panggil sebagai gel electrolyte. Ataupun kalau kita tengok thin film, kalau awak tengok satu film yang mana polymer, contoh kita ambil polyvinyl alcohol lah, PVA kan, ataupun PVC ke, awak tengok kat rumah PVC. Kalau awak tengok dekat awak punya barang-barang, kalau kita tengok plastik-plastik daripada polyurethane acrylate, MPUA. So polyurethane acrylate tu dia campurkan dengan ion, dia campurkan dengan salt, dia jadi satu polymer electrolyte. So this is actually my research field lah. So if you continue your study in, for example, in physics, okay, awak masuk physics, awak ambil sama ada pure physics atau awak ambil instrumentasi atau awak ambil bachelor's science in physics and education atau awak ambil material science, okay, nanti awak boleh buat final project. Final project awak boleh buat dengan saya. Kalau awak ambil physics lah, okay, untuk buat, sebab saya pun study juga berkaitan dengan kapasitor, tapi sekarang ni banyak saya fokus kepada solar cell dan juga bateri. Tapi main interest saya adalah dielectric material. Ini yang saya punya kajian. Kajian saya adalah berkaitan dielectric material lah, sebenarnya saya buat polymer electrolyte. And even though if you all are further in engineering and you all plan to continue your master or PhD dalam material science ataupun dalam energy device, awak boleh buat apa, boleh continue dengan saya juga nanti. Sebab saya tak ambil pelajar
final project untuk daripada engineering. Saya ambil pelajar final project daripada Fakulti Sains saja. Sebab ada juga hari tu engineering offer saya untuk bagi FYP, tapi saya tolak lah sebab saya ambil daripada sains lah, sebab saya lebih fokus kepada fizik compared to engineering lah. Tapi kalau lah you all interest to further study in energy device, you can come and see me. Sebab kalau kita tengok baru ni saya ada bincang dengan satu orang daripada United Kingdom. Dia kata dalam masa 8 tahun akan datang, okay, dekat UK mereka dah tak gunakan petrol. So all kereta, semua kereta dekat UK akan menggunakan bateri. Right? So that is what is happen in UK, United Kingdom right now. They are focusing on the producing of a hybrid car. Kalaulah United Kingdom dah pergi kepada hybrid car, the electric car, the battery car, so kita di Malaysia akan fokus kepada penghasilan electric car juga in 15 years. Okay? Akan datang. So kita, sebab memang kalau saya Malaysia is quite selalunya lambat lah. Okay? So kalau kita tengok, dia mungkin 15 tahun akan datang, kita punya negara kita akan fokus kepada penggunaan kenderaan menggunakan bateri. Even kalau kita tengok pun, awak tengok skuter-skuter tepi jalan kan, yang main tu semua pakai bateri kan. And even sebenarnya sama ada bateri ataupun kapasitor lah, tapi basically dia akan pakai bateri sebab dia bagi high energy. Right? So kalau kita tengok energy device tu satu benda yang kata apa, nowadays is become a hot topics. Saya pun tak tahu macam mana saya boleh masuk research field ni. So and I'm still excited to further in this subject lah. So kalau you all plan to continue nak masuk kepada industri yang berkaitan dengan energy device, kalau kita tengok kat Malaysia pun dah banyak solar company. Cuma kalau kita tengok kat Malaysia, kurang company-company yang menghasilkan bateri. Baru tadi pagi tadi ada convocation, okay, daripada pelajar fakulti sains juga, Jakarta Fizik. So saya jumpa student saya FYP Filipa, dia kata ada satu company Samsung yang dekat Malaysia, tak salah saya dekat Negeri Sembilan, dia kata tadi yang buat bateri. Satu je Malaysia, satu je company dalam Malaysia ni yang buat bateri. And even bateri tersebut pun bukan untuk Malaysia, dia fokus kepada luar negara. Bermaksud orang kata apa this technology menjadi satu interest dalam dunia sekarang. Tapi kita kat sini kita tak nampak. So that's why lah, kalau you all plan to further dalam subjek awak nak pergi masuk, awak nak pergi degree nanti kan. So now pun sekarang road to degree. Fokus satu pada saya, pergi kepada semiconductor. Semiconductor juga adalah satu kajian yang mengkaji berkaitan dengan electric material. Ada kajian berkaitan dengan kapasitor. And also energy lah. Pada saya lebih sarankan awak pergi semiconductor and also the energy. Sebab ini yang menjadi satu hot, yang sekarang menjadi topik hangat dalam dunia. So kalau awak ada dua benda ni, insyaAllah lah awak pergi industri, awak habis degree, awak ada kerja. Pada saya lah, pendapat saya. Dari segi fizik, daripada segi fizik and engineering. Kalau saya tak sentuh pasal biologi lah sebab saya tak deeper dalam bahagian tu. But for me, if you interest in to further in physics and also engineering, go to semiconductor and also the energy device, because that will, I'm sure that they still have a potential for you lah untuk pergi kepada industri. Right. So kapasitor, kalau bila kita sebut sebagai kapasitor, awak tengok kapasitor apa, macam mana dia punya mekanisme dan kapasitor. So actually kalau kita ada dua elektrod, kita ada satu elektrod, mesti kedua-duanya dalam keadaan neutral kan. So bila dalam neutral, contoh kalau kita tengok dia mempunyai positif dengan negatif elektron yang sama. So kalau kita tengok sini, satu ada tiga positif elektron, di sini negatif elektron, tiga negatif elektron. So dia mempunyai charge yang sama, yang seimbang. Jadi dia panggil neutral. Jadi apabila kita connectkan dengan bateri, apa yang berlaku bila kita connectkan dengan bateri? So this, okay, kita connectkan dengan bateri, so positif, negatif. So this part akan jadi positif, ini akan jadi negatif. So maknanya kita charge dia. Maknanya contoh handphone awak, handphone awak kosong, bateri kosong. Bila handphone awak bateri kosong, 0% dekat yang contoh kotak kosong ini, saya punya bateri tinggal 19%. Awak nampak kat atas ni 19%. Bermaksud bateri saya sikit. Kalau bateri saya jadi kosong, bermaksud dekat elektrod saya, dekat bateri saya tu, dua-dua jadi neutral. Jadi bila kita connectkan kepada plug, okay, apa yang berlaku? Bahagian sini, positif negatif elektron sini akan pergi ke bahagian plate kat sebelah kanan. Ni right plate, this is left plate. So negatif elektron akan pergi kepada right plate, positif elektron akan pergi ke left plate. So akan jadi macam ni. Bila akan jadi macam ni, ini menunjukkan bahawa bateri kita dah jadi penuh. So 100%. So
So bila kita charge kan, bila kita charge apa yang berlaku dekat dalam kapasiti kita, kat elektrod kita jadi positif dengan negatif kat situ. Jadi bila wujudnya positif negatif, akan ada electric field kat sini. Akan wujud electric field. Bila ada electric field kat sini adalah potential V, ada electric. So itu yang menjadikan bateri kita ada charge. Menunjukkan bahawa sekarang now energy now stored in the charge and ready to be used. Maknanya kapasiti kita dah ready untuk digunakan, ataupun kalau lebih mudah kita sebut sebagai bateri lah. Bateri kita pun lebih mudah digunakan. Jadi bila dia jadi sana keadaan yang orang kata apa, dah charge, jadi kita connectkan kepada, for example, kita connectkan kepada lampu lah, okay, mentol kat sini. Ataupun awak awak pakai telefon, awak pergi main TikTok, okay, awak buka Twitter, okay, main Instagram, apa yang berlaku, bateri daripada 100, tadi 100% akan turun menjadi katalah 30%, kan. Jadi apa yang berlaku adalah pada keadaan tu, dia cuba, dia kembali balik kepada keadaan asal, which is pada keadaan neutral. Alright, so that is happen, what is happen in kita punya bateri. So the tips for you, okay, to ensure that your battery, your phone is can be used for a long time, okay, awak pastikan battery, bila battery awak 30%, make sure that awak terus plug in kepada plug, charge terus handphone awak. Jangan biarkan battery awak 100% bawa awak nak charge. Biarkan battery awak mati betul-betul bawa awak nak charge. Dia akan merosakkan telefon awak, dia akan merosakkan battery awak. Jadi bila handphone awak, battery awak dah rosak, so awak tak boleh pakai handphone awak dengan pada tempoh yang lama. Jadi bila bateri selalunya 30%, kita terus charge. Ataupun kalau kita tengok selalu macam iPhone kan, bila dia dah 20%, dia suruh duduk, dia suruh kita klik kepada apa, energy mode kan, supaya apa, supaya kita dapat kata apa, kurangkan penggunaan tenaga. Tapi bila dia dah bagi 20%, kalau macam iPhone selalu 20% kan, dia dah suruh charge. So make sure that kalau selalunya pada saya 30% lah, bila dah 30% awak terus plug in awak punya handphone kepada plug, charge terus pergi kepada 100%, sebab kita tak nak bagi dia direct jatuh pada 0%. Sama lah macam kita, cuba kalau kita ni kita bekerja sampai kita penat sangat, sampailah hilang energi kita, energi kita sampai 0%, apa yang berlaku? Kita perlukan rehat, kita perlu tidur yang panjang kan, untuk kita kembalikan balik tenaga kita. Kemudian kita perlu apa, mana mungkin kita boleh demam, betul tak? Kalau lah kita hari-hari habiskan tenaga kita, lepas tu baru kita charge, kita rehat kan, apa yang akan jadi kat diri kita? Kita diri kita sakit lah. So sama juga kes dia macam dalam bateri. Okay, jangan selalu biarkan bateri handphone awak 0%. So sebab itulah pastikan bawa power bank, kalau awak keluar, untuk make sure that awak punya handphone terjaga, bateri dia terjaga. So itu tips lah saya bagi kat awak, supaya nak bagi handphone awak boleh pakai lama. Sama juga handphone ke laptop ke, even laptop pun kalau dah 20% charge, jangan biarkan dia, kata apa, dia rosak. Jangan biarkan dia sampai kosong bawa nak charge. So itu tipsnya. Okay, so itu berkaitan dengan itu sebagai kata apa, basic concept lah berkaitan kapasitor. Now we are moving to the first kata apa, the first subtopic. Okay, berkaitan dengan parallel plate kapasitor. So this is the learning outcome ya. Supaya kita boleh, first kita nak kena define calculate the capacitance of the capacitor, calculate the capacitance of a capacitor with dielectric and calculate the energy stored in the capacitor. So this is the, orang kata apa, asas lah. So the principal electric property of a capacitor is its ability to store an electric charge. So as the fundamental, the orang kata apa, the kegunaan, bila kita sebut kapasitor ni sebagai apa, store energy, sebagai alat apa, is a material to store energy, okay, atau store electric charge. So capacitor selalu kita denote sebagai C of a capacitor is defined, dia defined sebagai ratio of the magnitude of the charge Q on either conductor plate to the magnitude of the potential difference between the conductor plate. So kita boleh denote the C is equal to Q divided by V. Tapi saya lebih suka ikut Q equal to C V. Saya lebih suka buat satu persamaan linear, okay, supaya kita tak tertukar. Nanti awak tertukar pula, V bagi C Q ke Q bagi V kan. So saya lebih suka Q equal to C V. Jadi bila kita ingat Q equal to C V, so kita boleh define C equal to Q divided by V. Lebih mudah untuk kita. Jadi dia punya unit untuk capacitance adalah sebagai farad. And selalunya farad ni sangat besar. So basically dalam kapasitor kita akan jumpa dia microfarad ataupun nanofarad ataupun picofarad, sangat-sangat kecil. So kalau kita tengok sini, dia adalah, dia selalunya dalam kapasitor dia ada dua plate, yang mana dia bahagikan kepada distance of D. Distance of D, jarak dia D. Alright, so bila dia distance of D, bila dia dah positif dengan negatif, so dia akan ada potential of V kat sini. So basically the equation of the capacitor is given by C equal to epsilon not A divided by D. Awak ingat C equal to epsilon not A divided by D, yang mana A adalah area of this plate lah, area plate ni. Okay,
kalau kita tengok sini area plate ni, yang mana dia parallel. Okay, kalau kita tengok sini dia parallel kan. So area dia, area dekat sini, ND adalah dia punya distance between two plate. Epsilon naught adalah kita panggil sebagai permittivity in free space, which is given by 8.85 times 10 to the power minus 12 farad per meter. Right? So this is the parallel plate. This is a capacitor whose plate are separated by air. Apabila satu plate, kita ada dua plate, awak ada dua plate, yang mana awak separate kan, ini adalah udara, ini air, H2O lah udara. Maknanya udara, dia akan kat sini, dia punya equation adalah C equal to epsilon A divided by D. Kalau lah kita letak, okay, dua plate ni kita letak di tengah-tengah adalah dielectric material. Contohnya kalau saya sebut tadi adalah polymer electrolyte. Because the why we add a dielectric material, because we want to increase the number of charge. Alright, sebab kalau kita tengok dekat sini tadi, dekat sini, dekat electrodes ni, awak tengok, electrodes ni dia ada positif dengan negatif charge dia. Jadi bila kita ada dielectric material, dielectric material ni dia pun ada positif charge dengan negatif charge. Jadi bila kita letak dielectric material dekat tengah-tengah, apa yang berlaku? Dekat sini akan lagi banyak positif, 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 positif charge, positif charge. Ini negatif, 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 negatif charge. Jadi bila banyak lagi charge kat sini, so kita punya capacitance akan lagi tinggi. Faham tak? So itu fungsi kenapa kita letak dielectric materials. Right, and when we have a dielectric material, we want to determine what is the capacitance of the capacitor. So capacitor is equal to C equal to K plus epsilon naught A divided by D. Kapla, K ni kita panggil sebagai kapla lah. Alright, yang mana K ni adalah sebagai, dipanggil sebagai dielectric constant of material. Jadi untuk memudahkan kat awak, awak ingat ni je, C equal to K epsilon naught A divided by D. Untuk udara, for A udara, air, K dia adalah sama dengan 1. Ingat, dielectric constant untuk udara adalah sama dengan 1. Alright. So, kalau awak awak pernah tak buat eksperimen, awak masukkan plate stainless steel dalam air. Kan? Awak dia bika, lepas awak masukkan stainless steel dalam air dan awak connectkan kepada mentol. Mentol awak ni, dan ni ada bateri. Mentol menyala kan? Betul tak? Mentol ni menyala. Sebab apa? Sebab water kita, air ni, dia mempunyai dielectric. Dielectric dia adalah sama dengan dielectric kapla lah, K adalah sama dengan 80. Dielectric untuk water adalah 80. Alright. So sebab itulah bila dielectric tinggi, dia mempunyai kapasitas yang besar, jadi dia boleh mengalirkan elektrik, jadi udah mentol ni pun boleh menyala. Ini yang awak buat kat sekolah dulu. Right? So awak ingat equation ni je. C equal to K epsilon A divided by D. Yang mana A ni adalah area, D adalah separated distance, and K adalah dielectric material of the sample. Jadi kalau kita tengok tadi, kita boleh determine what is the dielectric constant of material. So kalau kita tengok sini, dielectric constant of udara, air is 1.00054, and untuk vacuum adalah sama dengan 1. Kalau water adalah 80.4. Okay, ini dia punya dielectric material. Sebab dalam water ada H2O. Bila dia pecah, dia akan jadi H plus campur OH minus. Nampak? So sebab itulah ini menjadi ionic materials. Okay, so dalam kapasitor juga, kalau kita tengok kat sini, kita ada, korang boleh follow ke ni? Laju tak? Boleh, sir. Boleh. Okay. Alright. So kalau awak tak faham, awak minta saya berhenti, saya ulang dia. Okay. So kalau dalam kapasitor, kita ada tadi, kita kata, kita ada positive plate, kita ada negative plate kan kat sini. Kita ada positive dengan negative plate. Bila ada positive dengan negative plate, apa yang berlaku? Bila kita dah charge kan? So akan ada, kita panggil sebagai electric field. Electric field daripada positif ke negatif kan? So kita denote dia sebagai E naught. Bila awak masukkan dielectric material, contoh okay, sini adalah ini, okay, sini positif, okay, sini positif, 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 negatif, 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 negatif. Jadi apa yang berlaku kat sini, kita ada electric field dia ke kiri, betul? So this is electric field ke kiri, E naught. Bila kita letak satu dielectric material, okay, kita letak dielectric material kat sini, tengah-tengah dalam ni, dalam dielectric material. Okay. Dielectric material kalau kita besarkan, saya pergi kat sebelah sini, dielectric material ni, dia ada apa? Dia ada charge juga. Dia ada positif, dia ada negatif, okay? Dia ada positif, negatif charge lah kan? Dia sebab dia dielectric material yang mempunyai ion. Jadi bila kita masukkan dekat dalam satu electric field tadi yang E naught dia ke sini, apa yang berlaku? Dia akan susun charge dia. Betul tak? Dia akan susun charge dia, apa yang berlaku? Akan jadi, charge dia akan tersusun menjadi seperti ini. Yang mana? Dia akan jadi sini, semua akan tersusun jadi positif, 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 negatif, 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 negatif. Sebab apa? Sebab kalau kita letakkan satu dielectric material kat sini, okay, saya letak satu dielectric material sini, okay, yang mempunyai ion tadi kan,
positif akan pergi kat mana? Positif akan pergi dekat, duduk ke dekat, kedudukan dekat negatif, betul tak? Sebab sini negatif, dia mestilah duduk dekat dengan negatif. Yang negatif ion pula dalam dielectric meter ni akan pergi kat mana? Akan duduk dekat dengan positive charge. Jadi, kalau kita tengok dekat sini, dia akan ada kita panggil sebagai internal, kita panggil sebagai induced, electric field induced, yang mana positif akan pergi ke sini, betul tak? So ni kita panggil sebagai E induced. Nampak? Sebab tu kalau kita tengok kat sini, yang page gambar yang tengah-tengah ni, dia ada satu electric field induced. Induced ni yang berada dalam dielectric material ni. Maknanya dia sebab dia kita panggil sebagai a polar charge. Okay. Jadi dia akan duduk positif kat sini, semua positif, okay, negatif. Lepas tu positif, negatif, positif, negatif. Nampak? Jadi bila kita nak kira what is the effective electric field effective. Maksud electric field effective yang mana yang paling bagus. Bermaksud E effective, mana E effective adalah sama dengan E not tolak E induced. Sebab apa? Sebab E not adalah yang besar. Yang besar. Bapak ada. Kita panggil bapak ada. Okay? E induced adalah anak ada. Okay? So maknanya yang melawan arah dia. Jadi apakah baki dia? E effective baki dia adalah E not yang besar tolak dengan E induced yang kecil. Boleh follow tak? So sebab itulah kalau kita nak kira what is the E effective dalam satu kapasitor is equal to E not tolak dengan E induced. Okay? And kita boleh kira the dielectric material of the dielectric constant of material can be is given by E not divided by E effective. If we know what is the E effective, okay, kita boleh kira E not yang E field yang kita bagi tolak bahagi dengan E effective of the materials. Alright? Kita dapatlah dia punya dielectric constant. Okay, so basically dalam kapasitor ada banyak jenis dielectric material dia. Antara dia adalah air kapasitor. Kalau awak jumpa air kapasitor ni, biasanya dekat satu dalam plate ni, tengah-tengah ni diisi dengan udara. Okay, air, which is air, use air as the insulator. Maknanya dia letak udara dekat tengah-tengah supaya sebagai, orang kata apa, sebagai dielectric material dia. Tapi bila kita letak udara, kita kena ingat dielectric constant lah sama satu. Jadi kapasitor ni sangat-sangat rendah. Alright, then apa yang berlaku, researcher tukar menggunakan oil ataupun liquid dielectric capacitor. Maknanya dia masukkan minyak ataupun satu kita panggil sebagai dielectric liquid electrolyte lah. Alright, liquid dielectric ni adalah liquid electrolyte. Contohnya masukkan kata apa, dimethyl sulfoxide ke, okay, for example. Alright, dia masukkan selalunya dia orang letak polyethylene glycol, for example. For example, the dielectric material, okay, campur yang mana that liquid electrolyte dicampurkan dengan salt, right? So sometimes dan ada juga kita guna sebagai mica capacitor. Maknanya dia menggunakan mica ataupun aluminium foil. Maknanya kita letak aluminium foil kat tengah-tengah sebab aluminium foil pun is part of the kata apa, conductor. Jadi dia boleh digunakan sebagai layer dielectric materials in the capacitor. Selain daripada tu kita juga ada gunakan seramik. Seramik ni kita ambil daripada seramik, kita letak kat tengah-tengah lah, and also kita pula juga guna paper, kertas. Kertas pun it can conduct the ion tapi sangat-sangat rendah. And nowadays there is in even industry are focusing on the electrolyte lah, electrolytic capacitor, which is this is what I told you just now, my research field lah, okay, yang mana saya buat benda ni. Okay, kalau saya pergi kat lab pun memang inilah dia. Okay, even saya punya PhD pun, even nowadays pun kalau saya buat master student saya, PhD student saya pun, saya akan fokus kepada benda lah ni lah. Tapi saya akan tengok kepada aplikasi lain lah. Saya tak buat kepada kapasitor lah. Saya fokus kepada bateri and also solar cell lah. And sometimes also saya buat juga kata apa, kapasitor juga. So this is the orang kata apa, the nowadays punya interest lah. Okay. So that is itu berkaitan dengan kapasitor lah, right? And dia berkaitan dengan dielectric material. And now, the energy stored in the capacitor must be equal to the work done on it. So the amount of work to move a small amount of charge delta Q through a potential difference V is equal to W equal to V delta Q. Okay. Kita belajar dekat dalam chapter yang lepas, W is equal to Q, the change in V. Betul tak? Sebab apa? Sebab kalau kita tengok yang lepas, kita punya charge satu. Betul tak? Charge kita satu saja. Tapi bila mana charge kita bergerak daripada position A kepada position B, bermaksud kita ada V1 dan V2, VA dan VB. Jadi the change in V kita adalah sama dengan VB tolak dengan VA, betul tak? Tapi dalam kes kapasitor,
apa yang berlaku, okay, kita punya distance ni adalah fixed. Distance kita fixed. Bila kita punya distance fixed, kita punya V adalah fixed. V kita fixed. Sebab apa? Sebab kita nak dapat E yang fixed. Betul tak? Electric field yang fixed. Jadi bila kita nak dapat, kita punya V disebabkan kita punya distance ni tetap fixed. Alright. Bilangan charge yang berubah. Sebab apa? Sebab bila kita charge bateri kita, okay, kita charge kita punya kapasitor, okay, kita charge kapasitor kita, so sini makin lama bertambah, makin lama makin bertambah nilai charge. Bermaksud Q kita yang berubah. So that's why lah kalau kita tengok kat sini, W is equal to V delta Q. Maksudnya berubah nilai Q. Nilai Q kita berubah. Nilai V kita tetap sama. Boleh faham tak? So that's why lah work is equal to V the change in Q. And since work adalah sama dengan V dq, kita boleh integrate dia daripada 0 sampai the total full Q. Maknanya kalau lah dalam Q ni adalah total charge in capacitor. So bermaksud dia ada nilai tu jumlah charge dalam kapasitor. So kita daripada kosong, maknanya daripada dia tak ada sampailah full. Positif, positif, positif semua, negatif, negatif, negatif. Semua. So sampailah ini adalah total Q. Alright. So bila kita integrate, kita akan dapatlah. So kita tengok kat sini, kita akan dapat Q squared divided by 2C. Jadi kalau kita nak kira what is the energy, energy, the amount of energy stored in capacitor is equal to U is equal to Q squared divided by 2C. And since Q equal to CV, kita boleh substitutekan dalam equation ni, V, Q sama dengan CV, kita dapat U sama dengan CV kuasa 2 per 2C. So kita dapat half V squared, half CV squared, betul tak? And since kita boleh ubah lah, kita boleh ubah equation-equation mana, so kita boleh tengok lah kesesuaian dia. Tapi pada saya, saya lebih selesa ingat U equal to half CV squared. Ni senang. Saya ambil yang tengah-tengah. Tapi terpulang kat awak. Awak ingat satu saja. Tak perlu ingat semua. Sebab bila kita ingat satu, kita boleh apply untuk semua. Okay. Second ada soalan? Okay ke? Boleh faham? Boleh. Right. Boleh, sir. Okay. Okay. Kita tengok example. Jap, saya nak pergi toilet jap, boleh tak? Okay. Okay, ada yang mencuba soalan ni? Ada yang dah cuba tadi? Sambil saya pergi ke bilik air, ada yang cuba soalan? Dapat jawapan? Tengok je. Aduh lah. Okay. Tengok. A certain parallel plate capacitor consists of two plate. Each area, dia dah bagi area. Okay, kita bagi area. Tak sedap lah warna ni. Okay. Area sama dengan 250 cm squared. Bermaksud 250 kali 10 kuasa negatif 4 meter squared. Kita tukarkan kepada orang kata SI unit lah. And separate by a distance D is equal to 0.5 kali 10 kuasa negatif 2 meter. Air gap. Air gap. Dia dah bagi air gap. Bermaksud K untuk udara lah sebenarnya 1.0 lah. So if the capacitor is connected across a voltage V is equal to 450 volt, alright, find the capacitance. Dia suruh kita check capacitance. So sama dengan C is equal to K epsilon naught A divided by D. Jadi disebabkan ini adalah udara, eh, K adalah dengan 1.0, K darab dengan 8.85 kali 10 kuasa negatif 12, darab dengan area adalah 250 kali 10 kuasa negatif 4, bahagikan dengan D adalah 0.5 kali 10 kuasa negatif 2. So dapat apa? Cuba kira. Berapa dapat? Empat darab 10 negatif 11. Okay, unit dia lah farad. Nampak? Sangat-sangat rendah eh. Okay. And kita nak kira what is the charge? Charge on it. Q is equal to CV. Ha, since kita dapat C dah. 4.42 kali 10 kuasa negatif 11. Darabkan dengan V, potensial kita adalah 450 volt. So dapat apa?
1.99 darab 10 negatif 8. 1.99 darab 10 negatif 8 coulombs. Okay. And now, the value of E between the plate. Dia suruh cari E. So, E sama dengan V divided by D. Right? So, E sama dengan VD. Okay. V sama dengan ED. Okay. Sebab apa? Sebab kalau kita pergi balik kepada question kita belajar dulu. E equal, chapter lepas, E equal to KQ divided by R squared. Betul tak? So, V sama dengan KQ divided by R. Apa beza dia? So, kalau kita tengok kat sini, adalah sama dengan KQ per R darab dengan 1 per R. Betul tak? So, jadi, ini adalah apa? Ini adalah sama dengan V. Boleh nampak? So, ini sama dengan V. Jadi, dia akan dapat V per R. Jadi, ini dalam charge R. Jadi, kalau dalam kapasitor, kita tukarkan R ni kepada D. So, sebab itulah dapat E equal to V divided by D. So, dapatlah V kita dalam 450 bahagikan dengan D adalah 0.5 kali 10 kuasa negatif 2. So, dapat apa? 9 kali 10 kuasa 4. Betul. Unit dia adalah Newton per meter. Newton per meter pula. Volt per meter. Okay, volt per meter. Senang. Sebab volt, V adalah dalam unit volt per meter. Senang. Okay. Ada soalan kat sini setakat ni? Boleh? Simple? Right. We see the next question. A parallel plate capacitor has a capacitance of ni. So, dah bagi C is equal to 600 times 10 to the power of pico. Pico, nano, pico, negatif 9 pico. Okay. Eh, pico negatif 12. Right. Pico negatif 12. Okay. Farad. So, with a charge of Q dia adalah sama dengan 0.52 kali 10 kuasa negatif 6 capacitor coulombs. The plate D is equal to 0.42 times 10 power minus 3 meter. Separate by a metal foil. Dia dah bagi metal foil of dielectric constant. K adalah sama dengan 2.0. Suruh cari voltage. What is the voltage between the plate? So, macam mana kita nak dapatkan voltage? Alright. So, kita apa idea kita? So, kita ada apa? Kita ingat. Q is equal to CV. Jadi, V sama dengan Q divided by C. So, kita ada Q, kita ada C. So, bolehlah kita kira. Sama dengan 0.52 kali 10 kuasa negatif 6. Bahagikan dengan C kita adalah 600 kali 10 kuasa negatif 12. So, dapat apa? Cuba kira. Okay, unit adalah volt. Right. Now, kita nak cari what is the electric field between the plate. Dia nak suruh kita cari E. E sama dengan V divided by D. Okay, kita dah dapat V. Kan, kita dah dapat V kat sini adalah 866.67. Bahagikan dengan D adalah 0.42 kali 10 kuasa negatif 3. So, dapat apa? Okay, volt per meter. Alright. Now, kita nak cari what is the area of each plate. Dia suruh kita cari area. Jadi, kita guna apa? Kita gunakan C is equal to K epsilon naught A divided by D. Sekarang kita ada K, kita ada D kan? Dan kita ada C. Jadi, kita nak cari area. A adalah sama dengan CD divided by K epsilon naught. Betul tak? Jadi kita dapat C adalah 600 kali 10 kuasa negatif 12. Darabkan dengan D 0.42 kali 10 kuasa negatif 3. Bahagikan dengan K adalah sama dengan 2.0. Darab dengan 8.85 kali 10 kuasa negatif 12. So dapat apa? Cuba kira. Unit dalam meter squared. Right? Nampak? Dia punya area pun sangat-sangat kecil. Kan? So, inilah jalan dia. Okay? Nampak simple kan? So, kalau soalan saya ni, daripada saya, chapter ni awak boleh score. Okay? Awak kena score bab-bab macam ni. Okay? Then kita tengok example seterusnya. Okay? Adalah consider a parallel plate capacitor with a capacitance C.
terbagi C sama dengan 100 kali 10 kuasa negatif 6 farad, microfarad eh. The plate area adalah sama dengan 0.18 meter squared. And the dielectric constant, K sama dengan 7.0. Calculate the separation of the plate. So, kita check D. So, C sama dengan K epsilon naught A divided by D. Jadi, D sama dengan K epsilon naught A divided by C. Jadilah K adalah sama dengan 7.0 darab dengan 8.85 kali 10 kuasa negatif 12 darab dengan area adalah 0.18 bahagikan dengan kapasiti kita adalah 100 kali 10 kuasa negatif 6 farad. So dapat apa? Cuba kira. -7. Okay, unit dia adalah meter, right? So simple. Now kita nak tengok kepada determine the strength of the electric field form if a voltage dia bagi V sama dengan 12 is applied across the capacitor. So kita cek E. Jadi E sama dengan V divided by D. Jadi V dia dah bagi 12 volt. So D kita dah kira kat atas lah, 1.11 kali 10 kuasa negatif 7. So dapat apa? 12 bagi answer dapat berapa? Unit dia volt per meter. Kali 10 kuasa berapa? -1.08 darab 10 kuasa 8. Kuasa 8, alright. Simple kan? Tapi awak kata eh, soalan ni dia macam berantai-rantai tau. So, berhati-hati bila jawab soalan macam ni lah. Right? Okay, next. Oh, ada lagi exercise. Okay, last exercise. So, a certain parallel plate capacitor has a plate area of sekian. A sama dengan 13.7 kali 10 kuasa negatif 4 meter squared. Sebab cm squared eh. That are separate by a distance D adalah sama dengan 1.55 kali 10 kuasa negatif 2 meter. If a material is dielectric constant of 2.0, K adalah sama dengan 2.0, dia dah bagi between the plate and the potential difference, dia dah bagi V sama dengan 2.5 volt. It's applied across them. How much charge will the plate hold? Dia suruh kita check Q. Berapa banyak Q? So Q is equal to CV. Jadi kita ada V tapi kita tak ada C. Macam mana kita nak dapatkan C? So kita cari dulu C. C sama dengan K epsilon naught A divided by D. Yang mana K kita adalah sama dengan 2.0. Epsilon naught adalah 8.85 kali 10 kuasa negatif 12. And area kita adalah sama dengan 13.7 kali 10 kuasa negatif 4. Okay, bahagikan dengan D adalah 1.55 kali 10 kuasa negatif 2. So dapat apa kapasitor? -1.56 × 10⁻²⁻²⁻. Okey. Dia adalah unit dalam farad. Dan kita masukkan dalam ni. So 1.56 × 10⁻²⁻². Okey, jangan padam balik jawapan tadi tu. Darabkan dengan 2.5. So dapat apa? 3.91 × 10⁻²⁻². Okey, unit dia coulombs eh, sebab dia charge. Alright. Okay. Simple saja. And how much energy is stored in the capacitor? Dia suruh kita check U. U equal to half CV squared. Sebab saya ingat yang ni. Saya lebih suka pakai macam ni. So saya boleh buat 1/2. C adalah sama dengan 1.56 kali 10 kuasa negatif 12 yang kita kira tadi. Okay. Darabkan dengan V. V kita adalah 2.5 kuasa 2. So dapat apa? Kalau tengok tadi. Awak darab balik kalau awak malah CV tadi kan. CV sama dengan ini CV squared. So awak darabkan 3.91 ni darab dengan volt bahagi 2. Kalau awak malas lah daripada calculator tadi. Okay. Tapi kalau ia lebih baik, kita ulang balik pengiraan tu supaya tak salah. Soal apa? 4.87 × 10⁻²⁻. 4.87 × 10⁻²⁻. Unit adalah joule. Alright. So simple saja. Okay. Right. Simple saja. Kalau kita tengok tak apalah. Bacaan biasalah sikit-sikit lari. Memang calculator lah. Right. Pada saya tak ada masalah. Tak ada isu. Okay. So habis daripada chapter 1 tadi. Kita kena ingat Q equal to CV. U equal to half CV squared. And C equal to K epsilon naught A divided by D. Ini je. Tiga ni. Tiga ni je yang penting. Right, tadi.
Okay, now kita masuk kepada konsep yang seterusnya, which is berkaitan dengan satu topik berkaitan charging and discharge capacitor, yang mana kat sini kita boleh explain charging and discharge process dan use the charge and discharge equation. So kalau dalam konsep charge process, okay, a capacitor consists of two plate parallel plate. Jadi initially the plate are neutral. Bila neutral maknanya dalam ni ada positive, negative, okay, positive, negative, okay. Maknanya dia sama, dia ada bilangan charge dia adalah sama dalam plate, katakan plate A dan plate B. Jadi bila kita charge, when the capacitor is charged by connecting it to a battery, while charging, charge is pulled off one plate and transferred to another plate, and the potential difference between the plate slowly increase. Bermaksud bila dalam keadaan yang neutral, V adalah sama dengan kosong. Bila V sama dengan kosong, tidak ada pemindahan charge. Jadi bila kita connectkan kepada bateri, apa yang berlaku, semua kat sini akan jadi positif charge. Ini akan jadi negatif. Yang saya cerita tadi lah di awal. Then when charging the capacitor, work is done by the battery. The work done is converted as potential energy and electric energy and is stored in the capacitor, right? So the charge, the capacitor discharge when connected to a resistor. Bila kita connectkan kepada resistor ataupun kita connectkan kepada, for example, kita letak kepada lamp lah, lampu kan. So what happen? Yang ni adalah keadaan di mana dia charge, right? Yang ni dia keadaan dia charge. The charge flow from capacitor to the resistor and the potential difference between the plate slowly reduce until all the stored charge is neutral. Maknanya charge tadi positif ni akan pindah ke keadaan ke right hand side. Okay, yang negative charge akan pergi kepada left hand side. Sampailah kedua-dua charge ni, kedua-dua plate ni menjadi neutral. Maknanya itu dalam keadaan yang discharge capacitor. Jadi kalau kita ada satu circuit, kita buat eksperimen, dan benda ni awak akan buat nanti. Awak akan buat eksperimen pada next eksperimen, tak salah, 95 kot secara fizikal nanti. Okay, kita ada potential, kita ada bateri. Kita ada bateri, kita ada kapasitor kat sini. Right? Bila kita connectkan kat sini, okay, bila kita connect kat sini, maknanya lita ni hanya dekat sini je hidup. Okay, yang saya tandakan ni je hidup. Okay, yang saya tanda warna biru ni mati. Dia tak connect. Sebab apa? Sebab kita putuskan bahagian sini. Nampak? Sini kita putuskan. Jadi yang connect hanyalah bahagian yang ini je. Okay? So, apa yang berlaku when voltage is placed across the terminal of an uncharged capacitor, charge flow in the circuit. One plate receive a positive charge, the other a negative charge. So as the plate become charged, a voltage is produced across them that pulls the external applied voltage. When these two voltage have the same magnitude, the current stop and the capacitor is said to be charged. Apa yang berlaku di sini? Bermaksud kalau kita ada positive charge, kita ada negative charge. Maknanya kita ada plug lah. Plug kita ni kita kenaikan kapasitor ni yang kosong. Mulalah kosong. Tidak ada charge. Jadi bila kita charge dia, okay, bila kita connect kepada bateri, so bahagian sini akan jadi apa? Bahagian dekat sebelah, dekat bahagian sini akan jadi semuanya positif. Sini akan jadi semua negatif. Macam inilah charge kapasitor. Sampailah bila dia kat sini, katalah potential kita kat sini adalah 12 volt. So sini pun akan jadi 12 volt. Sampailah kapasitor ni potential dia daripada kosong terterik jadi 12 volt. Okay, bila dia capai 12 volt, maknanya potential dekat sini, dekat kapasitor sama dengan potential pada bateri. Bermaksud kita kata dia adalah fully charged. Sebab tu kalau kita tengok kat handphone kita, kenapa kita 100%? Sebab apa 100%? Sebab potential. Potential dekat dalam bateri kita sama dengan potential yang apply dekat dalam kita punya plug tu. Kan awak pakai plug apa? 240 volt kan? Daripada rumah yang TNB bagi 240 volt lah. Tapi selalunya dia dah reduce, dia dah turunkan kepada dia pakai. Sebab tu dalam kita tengok, kalau awak buka awak punya charger, dia ada transformer dalam tu. Maknanya dia akan jadi dia akan reduce kan dia punya apa bateri dengan voltage. Kalau tidak, meletup telefon awak nanti. Okay, kalau ambil terus 240 besar tu, right? Nah, sudah akan dia reduce kan kita punya voltage. Jadi maknanya bila bateri kita, handphone kita sama dengan supply, jadi dia akan dikatakan bateri kita 100%, the full charge, right? Jadi bila the full charge, apa yang berlaku? Tidak ada current dah tak akan mengalir. Jadi ini menjadi satu tanya kepada kita. Jadi bila dah full charge, bila maknanya voltage dekat kita punya kapasitor dengan supply sama. Kalau kita baca, when these two voltage have the same magnitude, the current stop and the capacitor is said to be charged. Maknanya current dah tak mengalir. Jadi adakah kalau kita biarkan telefon kita charge saja, maknanya dah full charge kita biarkan je, adakah handphone kita akan jadi rosak? Adakah bateri kita akan jadi rosak? So awak boleh fikir daripada ayat ni. Okay, daripada penyataan ni. Jadi bila dia kata when two voltage have the same magnitude, the current stop and the capacitor is said to be charged. Jadi awak kena fikirlah ayat ni. Daripada penyataan ni awak kena fikirlah. Adakah bateri kita kalau kita biarkan dia charge, okay, dah full charge kita biarkan je,
adakah dia akan jadi rosak? So awak kena fikir. Pada saya tak. Okay. Sebab apa? Sebab dia tak ada isu pun. Sebab apa? Sebab dia tak ada isu kerana dia dah, sebab current dah tak ada. Dah tak ada. Tetapi sebenarnya kalau kita pergi kepada further lagi study, alright, dia akan ada isu dari segi penghasilan dan dia boleh merosakkan elektrod kat sini. Ada efek sikit lah. Ada efek sikit yang mana dia boleh wujud satu, orang kata apa, bukan corrosion, kita panggil dalam bateri, kita panggil sebagai dendrite lah. Dendrite ni satu layer yang boleh menyebabkan charge ni, dia tak boleh nak patah balik keadaan dia. Bila tak boleh nak patah balik, dia duduk dekat dalam elektrod ni, akan menjadikan bateri kita lama-lama pun akan akan merendahkan prestasi. Tapi sebenarnya tak ada isu pun. Tapi dia tak, dia orang kata apa, benda tu lebih baik kita biarkan dia charge penuh daripada kita biarkan telefon kita kosong bateri. Itu adalah alternatif lah. Right? So dalam charging, bila kita charge handphone, apa yang berlaku bila kita buat kajian, when we find, ini adalah total charge, Q. Bermaksud jumlah charge, katalah untuk dapatkan ni 12 volt, ini 12 volt amp. Nak dapatkan 12 volt, total Q kita dalam tu adalah 100 coulomb. Let's say, okay, 100 coulomb charge. Maknanya kena ada 100 bilangan charge. Barulah dia mencapai Q total. Ini Q total. Q besar ni adalah Q total. Jadi bila kita charge bateri daripada kosong, for example, kita charge bateri pula. Kita charge kapasitor daripada kosong. So bila kita, the against time, maknanya kita nak kita charge, dia akan naik secara exponential. Exponential macam ni. Okay. Jadi exponential, this kind of exponential graph is given, is given by this equation, which is Q kecil is equal to capital Q multiplied by 1 minus epsilon to the power of negative T to the, divided by RC. Okay. C ni adalah capacitance of kita punya capacitor. And R adalah internal resistor lah. Resistor dalam kita punya capacitor tersebut. Jadi, kenapa awak tengok macam ni? Awak boleh check. Awak boleh check. Kalau kita tengok dia exponential macam ni. Awak cuba check awak, bateri awak, for example, handphone awak, awak charge daripada, for example, kalau daripada, katalah kita kata daripada 5% ke ataupun 10% lah awak charge. Cuba awak tengok dalam masa 10 minit. Berapa peratus dia naik? Dia naik laju tak? Kalau kita tengok graf ni, dia naik laju. Tapi sampai bila dia dekat-dekat ujung, katakan dekat 90%, dia nak pergi kepada 100%, dia akan ambil masa sikit. Betul tak? Dia akan ambil masa sikit, awak nampak dia macam ni. Sebab dia follow this kind of rule. This is the rule yang berlaku dalam bateri dan juga kapasitor kita. So this is the rule dia. Jadi no wonder lah kalau kita tengok kenapa bila daripada rendah dia charge sekejap, kan? Tapi bila kita nak tunggu the full charge, kita ambil masa sikit. Sebab this is the rule. Ini rule yang memang kita jumpa dalam bateri. Okay? So they follow this kind of rule. Jadi the charge on the capacitor varies with time. Jadi itu berlaku apabila konsep charge lah. Jadi bila kita berlaku, apa yang berlaku pada kita, kita discharge. Bila kita discharge, okay, bermaksud kita connectkan kapasitor kita ni kepada resistor kat sini. Jadi apa yang berlaku, charge akan mengalir. Sampailah kita punya kapasitor plate ni akan jadi neutral. Jadi apa yang berlaku dalam graf, kita akan nampak daripada full charge, katakan daripada 100 kapasitor ni, dia akan menjadi kosong. Okay? Jadi graf dia adalah exponential macam ni. And it's given by this kind of equation, which is Q equal to capital Q multiplied by exponential to the power of negative T divided by RC. Jadi kita boleh tengok, cuba handphone awak katakan daripada 100, awak tengok dia pergi kepada 70 degree. Berapa masa dia ambil? And kalau awak tengok daripada katakan daripada 20%, dia nak pergi kepada kosong. Cuba awak tengok berapa peratus dia pergi. Tapi masa awak buat tu, cuba awak kenalah biarkan telefon tu. Janganlah awak main pula, kan. Kalau awak main awak guna Instagram ke apa, kadang nilai power dia berbeza, kan. Jadi untuk awak buat kajian dengan diri awak sendiri, awak biarkan dia kosong. Sebab saya dah pernah buat eksperimen tu. Saya nampak lah. Okay, dalam phone saya sendiri. Jadi ini orang kata sebagai finding lah, research yang kita jumpa. Jadi ini yang diperhatikan dalam konsep kapasitor lah. Right, bila dia naik macam ni, okay, dia naik exponential, dan dia turun pun bila dia turun secara exponential. Alright, so itu yang berlaku. Jadi dalam case ni pula, kita ada dipanggil sebagai time constant. What is a time constant? Time constant is the, it boleh dikatakan sebagai the time required for the charge to increase from 0 to 63% of its maximum. Bermaksud kalaulah kita ada charge, kita charge handphone. This is Q and this is T. Katalah ini 100%. Okay, awak punya handphone 100%. Awak daripada 0% awak charge handphone. Awak charge handphone, dia naik sampailah kat sini. Sampailah dia mendapat 60
63%. 63% lah bila handphone awak tu dia tulis kat sini kan. Kalau kat sini, dekat handphone saya, dekat iPad saya ni, dia tulis 12%. Ha. Tapi kalau saya charge, sampailah 63%. 63% ni lah dipanggil sebagai time constant. Ha? Faham tak? Maknanya masa, maknanya kalau kita tengok kat sini, time. T. Duration. Time kat sini adalah 15 minit. Katalah 15 minit daripada kosong nak pergi kepada 63%. So 15 minit ni dia dipanggil sebagai time constant. Masa yang diperlukan untuk kita charge kapasitor daripada kosong ke 63% of its maximum. Of its maximum capacitance eh. Faham tak? Kalau lah kapasitor dia adalah, katalah Q dia adalah sama dengan 100. Bermaksud kita nak charge dia sampailah Q dia sama dengan 63C. Faham tak? Kalau let's say kalau Q dia sama dengan 1000. Kan dalam charge tu ada 1000, bermaksud kita nak charge dia 63% dalam 630C. Boleh faham tak? So dia punya analogi macam tu. Okay. So that is a time constant. Yang mana time constant ni diberi sebagai is equal to R multiplied by C. Yang mana kita boleh kira daripada resistance multiply by dengan dia punya capacitance. Kita dapatlah tau time constant. Jadi inilah sebenarnya tau ni ataupun sebagai time constant ni kita boleh guna. Apa ni selalunya kita boleh estimate. Contohnya kita ada kapasitor eh. Kapasitor kita ada berapa microfarad. Okay, katalah kita punya kapasitor adalah 10 microfarad. Okay. Internal resistor kita berapa? Katalah internal resistor kita adalah 1 milliohm. Okay. Jadi kita boleh estimate berapakah masa yang diperlukan untuk kapasitor ni charge daripada kosong sampai 63%. Jadi bila kita dapat gunakan formula ini, kita boleh gunakan formula ini, kita boleh estimate. So macam mana kita boleh design? What kind of battery? Atau what kind of capacitor yang kita nak develop, yang kita nak hasilkan. Jadi kalau kita nak hasilkan kapasitor yang charge dengan cepat, okay, dengan charge yang pantas, kita kena gunalah, guna konsep ni. Mungkin kita kena guna, kita kena kira lah, tau ikut tu RC. Okay, mana kita tengok 63% berapa lama, berapa masa diperlukan. Kalau kita nak charge yang banyak, mungkin kita nak tengok nak charge yang dalam tempoh yang lama. Contohnya kalau kita nak charge dalam tempoh 1 jam. So kita kena increase lah. Mungkin kita increasekan nilai kapasitor ataupun kita increasekan nilai resistor. Jadi inilah, ini dia orang kata apa, inilah kaedah-kaedah kalau aplikasi lah. Right? Contohnya kalau kita tengok kepada lampu lilap tadi. Saya cerita sebab nak raya dah kan. Lampu kelip-kelip. Jadi ini yang dia main. Ini yang diorang mainkan. Diorang mainkan nilai tau ni lah. Okay. Diorang buat nilai tau. Jadi kalau kita nak lampu tu kelip-kelip laju, jadi dia turunkan nilai kapasitor supaya dia charge dengan discharge cepat. Lepas tu kalau awak tengok kan, kalau ada lampu lilap tu, dia ambil masa. Belum daripada malap, dia nak naik terang. Lepas tu, tiba dia malap balik kan, perlahan-lahan kan. Sebab apa? Sebab dia nak guna tau tu yang lama. Jadi bila nak increasekan tau, dia increase lah sama ada resistor ataupun kapasitor dalam tu. Boleh faham tak? Itu kaedah dia, teknik dia. Jadi kat sini, what is the tau, what is the RC, what is the time constant adalah masa yang diperlukan untuk kita charge satu kapasitor daripada kosong sehingga 63% of its maximum. Alright? Sama juga dengan discharge. Discharge pun tau dia adalah 63%. Bermaksud daripada full, dia nak pergi kepada 63%. Maknanya 63%. Bermaksud 100% tolak dengan 63, kita akan dapat 37%. Sebab tu kalau kita tengok sini adalah 0.37%. Bermaksud masa yang diperlukan untuk dia discharge sebanyak 63%. So ingat saja. Tau adalah time constant, which is a time required for a charge to for capacitor to charge up to 63% of its maximum. Ataupun kalau discharge, the time required for the capacitor to discharge from 63% of its maximum. Sama juga. Alright, bermaksud bila dia discharge sebanyak 63, baki dah sebanyak 0.37. Alright. Faham ke sini? Ada soalan tak setakat ini? Okey ke? Saya laju ni. Okey tak? Okey, doktor. Okey, alright. Now, resistor, okay, kita example resistor, kita dah bagi R adalah sama dengan 500 kilo ohm. Okey, okey, jap saya tulis 500 kilo ohm ni, kena tulis macam ni lah. R sama dengan 500 kali 10 kuasa 3 ohm. Okay, it's connect with in series with a capacitor. Dia dah connect in series dengan capacitor. C sama dengan 15 kali 10 kuasa negatif 6 farad. And has a charge. Dia dah bagi Q is equal to 50 times 10 power of minus 6 coulomb. What is the charging time constant?
for the capacity tau. Tau is equal to RC. Jadi R adalah sama dengan 500 kali 10 kuasa 3 darab dengan 15 kali 10 kuasa negatif 6. Kita dapat apa? 15 darab 3, 15, 30, 60, 7.5 kali 10 kuasa berapa? 7.5 kali 10 kuasa 3, 4, 5, 6. Maksud, bermaksud 7.5 saat lah kan? Betul tak? 7.5 second. Right. So calculate the charge induced on capacitor at time t equal to 10 second. Bermaksud kita macam ni. Kita ada charging. This is Q and this is T. Dia naik kan? Dia naik sampai maksimum. So this is a Q. Okay. Kita nak tengok pada keadaan T is equal to kat sini. T sama dengan 10 saat. Kita nak tengok sini. What is the Q kat sini? Jadi kita nak dapatkan Q. So Q is equal to Q multiply by sebab dia charging kan? 1 minus exponential negative T divided by RC. Faham tak? Jadi kita dapatlah Q kita adalah 50 kali 10 kuasa negatif 6 darabkan dengan 1 tolak exponential. T kita ada apa? Dia nak cari dekat T ni 10 saat. 10 bagi dengan RC. RC ni kita dah kira ke atas ni. So bagi dengan 7.5. So dapat apa? Cuba kira dekat. Berapa? Negatif 5 kan? Okay, Coulombs. Right? So kita tengok 3.68 bermaksud lagi rendah daripada 5.050 kan? Bermaksud betul lah nilai yang kita cari tersebut. Alright? Okay. So ini dah selesai. Alright? Okay. Okay, next example. The time constant for a capacitor dah bagi T is equal to RC is equal to 4.0 second. Find the time to charge a capacitor to 90% of its maximum. Dia suruh kita cari masa yang diperlukan untuk kita charge kepada 90% maksimum dia. So bermaksud kita nak dapatkan Q is equal to 0.9 of total Q. Betul tak? Ini dia. Q sama dengan 0.9 total Q. Bermaksud kalau kita lukis graf macam ni. So Q, this is T. Okay, graf kita macam ni kan. So kalau maksimum sini adalah, ini adalah Q. Jadi kita nak kira dekat sini. Dekat sini. 0.9 Q. Sebab dekat 90% of it maximum. So what is the T? What is the T kat sini? Dia suruh kita cari what is the time. Jadi apa kita boleh pakai? Kita boleh tulis guna equation Q is equal to sebab dia charging kan? Q multiply by 1 minus exponential negative T divided by RC. Jadi kita dapat Q adalah sama 0.9 capital Q. Sebab kita nak dapatkan 90% of dia punya Q. Jadi multiply by 1 tolak exponential negative T divided by RC. RC dia bagi tau 4.0. So kat sini Q bila kita boleh eliminate. So kita akan dapat apa? So dapat exponential negative tau divided by 4.0 sama dengan. Okay, sebab apa? Sebab ini saya bawa ke kiri dan ini saya akan dapat 1 tolak 0.9. Dia faham? So akan dapat 0.1. Jadi apa kita boleh buat? Kita kena guna ln. So ln exponential negative T divided by 4.0 is equal to ln 0.1. Jadi bila ln ini kita akan bawa pergi depan. So akan dapat negatif tau per 4.0 ln E. Ln exponential is equal to ln 0.1. Ln E adalah sama dengan apa? Sama dengan 1. Okay, sama dengan 1. Jadi kita akan dapat negatif. Kita akan dapat negatif T per 4.0 is equal to ln 0.1. Jadi T is equal to ln 0.1 divided by multiply. Okay, multiply. Saya tersilap. Kita akan multiply by negative Allah siap multiply by negative 4. So dapat apa? Cuba kira.
9.21 second. Alright. Dapatlah 9.21 saat. Okay, boleh faham tak? Kat sini. Okay, kalau kita tengok pula 9.21 kan. Tadi sini adalah dekat 90%. Kalaulah dekat tau, time constant dia adalah 4. Tau ni ada 4.0. Bermaksud tau adalah pada 63%. Bermaksud betul lah. Kita dapat lebih daripada waktu tau. Sebab tau 63%, kita dekat 90%. Jadi ini kita nak check. So maknanya jawapan kita ni betul. Alright. Okay, habis kepada tadi tu. So ingat saja, Q is equal to capital Q multiplied by 1 minus exponential negative T divided by RC. And Q untuk charging, Q untuk charge, and Q equal to 1 minus 1 pula. Sama dengan QE negative T divided by RC. Okay, ini untuk discharge. Okay, untuk discharge, ni discharge. And tau is equal to RC. Okay, dapat. Okay, dia punya summary tadi. Clear ada soalan tak setakat ni sebelum kita move to the last subtopic? Sikit lagi. Okay. You all okay? Are you okay? Okay? Alright. Now, kita move kepada next last subtopic, which is about the capacity arrangement lah. So, the capacity arrangement, after dia akan kita berkaitan dengan equivalent circuit lah. Right? Dalam case ni, dia berkaitan dengan equivalent circuit. Right? So, a capacitor in series. Capacitor ni boleh duduk secara series dan juga boleh duduk secara parallel. So, consider two capacitor are arranged in series as in figure. Okay, for example, this is a capacitor satu, this is capacitor kedua. When a battery is connected to the circuit, electron are transferred from the left plate to C1 to the right plate of C2 through the battery. Jadi kalau kita tengok sini, ini adalah positive charge, ini adalah negative charge. Ini adalah positive dengan negative plate lah. Okay. Terminal plate pula, terminal. Jadi bila positive, apa yang berlaku? Elektron akan pergi kat sini. Elektron akan pergi kat sebelah sini. Positive elektron akan pergi kat sebelah sini. Jadi kat sini, plate sini semua akan jadi positive. Plate sini akan semua jadi negatif. Jadi plate kat sini pula akan jadi positive. Sini akan jadi negatif. Alright? So, as this negative charge accumulate on the right plate on the C2 and equivalent amount of negative charge is removed from the plate, left plate of C2, leaving it with an excess positive charge. All of the right plate gain charge of negative Q and all the left plate have charge of positive Q. Okay? So, tak payah. Ini banyak sangat panjang ayat dia. Okay, so awak faham apa yang saya cerita tadi. Kat sini. Jadi, bila dia dah sini semua jadi positif dengan negatif, akan apa? Akan ada potential. Dia akan pergi sebagai V1. And ni kita pergi sebagai V2. Alright? V1 dan V2. Jadi, kalau lah kat sini ada sebagai V total. Jadi dalam kes ini, ini lintas sesiri. Jadi total V total adalah sama dengan V1 campur dengan V2. Jadi V total kat sini, kalau kita tengok sini, V total di sini adalah sama dengan V1 campur dengan V2 yang dihasilkan, yang induced from the capacitor lah after the charge. Alright? So V total kat situ. Jadi kita tengok, kita guna balik konsep dalam series V adalah sama. Since V adalah sama, dalam kes litar sesiri, okay, litar sesiri, nilai charge, okay, nilai current yang mengalir, I adalah sama. Is equal, sama. So, since Q bersamaan IT, awak pernah belajar ke tak? Q bersamaan IT. So, sebenarnya, charge adalah bilangan current adalah, Q adalah sama dengan IT. Bermaksud, current adalah is a perpendicular to the Q. Bermaksud kalaulah dalam litar series, okay, litar series nilai current I1 is equal to I2. Betul lah, awak dah belajar kan dulu kat sekolah. I1 is equal to I2. Jadi bila I1 equal to I2, bermaksud Q1 also equal to Q2. Sebab apa? Sebab dia adalah secara perpendicular. Jadi nilai charge dekat, bilangan charge dekat Q1 akan nama dengan bilangan charge dekat Q2. Jadi kalaulah kita lukiskan dia, dari itu kita tengok sini dia ada, sini ada Q1, this is Q1 and this is Q2. Since V total, okay, Q bersamaan CV, alright? Dan V total is equal to V1 campur V2. Jadi V, Q bersamaan CV, jadi V sama dengan Q divided by C. Jadi Q divided by C untuk total sama dengan Q divided by C untuk 1 campur
Q divided by C untuk charge yang kedua. Maksudnya untuk kapasitor pertama dan kapasitor yang kedua. C Q disebabkan Q. Okay, kat sini Q1 sama dengan Q2 sama dengan Q total. Bermaksud Q nilai charge dalamnya adalah sama. Alright. Jadi kalau kita lukis charge ini menjadi satu equivalent circuit macam ini. Okay, kita bentuk satu equivalent circuit. Kita boleh eliminate Q kat sini. Kita boleh eliminate Q sebab Q adalah sama. Kita akan dapat 1 divided by C equivalent ataupun capacity total is equal to 1 divided by C1 campur 1 divided by C2. Boleh faham tak? So that's why lah kita dapat this kind of equation. This is how this equation is derived from the basic fundamental here. Boleh faham tak kat sini? Jadi kita ingat. So dalam case kapasitor dalam secara series, voltage potential adalah sum. And kapasitor yang equal to 1 divided by C equivalent equal to 1 divided by C1 campur 1 divided by C2. What about the in a parallel circuit? So when capacitor are first connect in the circuit, electron are transferred from the left plate to the battery to the right plate, leaving the plate left plate positively charged and the right plate negatively charged. So maksudnya terminal positif dengan negatif. Jadi bila elektron ni bergerak, dia bergerak kat sini, semua akan jadi, sini akan jadi positif lah. So sini akan jadi negatif, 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 sini positif, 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 positif. Sini positif, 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 negatif, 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 negatif. Jadi sini akan jadi V1, ini akan jadi V2. Dalam case parallel, V total is equal to V1 is equal to V2. Betul tak? Kita belajar dulu. Awak dah belajar kat sekolah. So V total sini adalah sama. V1 dengan V2. Even kita buat eksperimen pun. Awak buat eksperimen sendiri pun dalam satu liter secara parallel, V adalah sama. Okay, kalau dia letak secara siri. Bila current pula, this is for example, this is I1. For example, this is I1, this is I2, this is I3. Bermaksud I1 campur sama dengan I2 campur I3. Ataupun kita boleh tulis I total lah. I total sama dengan I2 campur I3 lah. Maknanya kalau kat sini, I2 pula. Kalau kat sini, saya namakan dia sebagai, kata apa, kita tak boleh pakai I2 dengan I3 ke. Saya pakai sini. Saya kena pakai yang dia denote kat sini. Okay, sekali lagi. So, maksud kat sini adalah I total. Ini adalah I total. Maknanya I datang daripada supply. Is equal to I2. Ini I2 yang melalui kat charge kat kapasitor 2 dari ini is I1. So, maksud I total is equal to I1 campur I2. Betul tak? Since Q is equal to IT, jadi kita boleh tulis Q total is equal to Q1 campur Q2. So, maksud charge, jumlah charge dekat sini daripada supply is equal to jumlah charge daripada kapasitor kedua campur dengan jumlah charge daripada kapasitor yang pertama. Alright. Jadi kita tengok sini V potential, V total sama dengan V1 is equal to V2. And Q total is equal to Q1 campur Q2. Right. Kalau kita tulis kat sini, V per Q total ataupun Q total equal to Q1 campur Q2. And Q equal to CV. Jadi CV untuk total sama dengan CV untuk charge pertama, kapasitor pertama campur dengan CV untuk charge yang kedua. Since dekat sini voltage kita adalah sama. V1 sama dengan V2 sama dengan V total. Jadi kita boleh eliminate V. So kita akan dapat C total is equal to C1 campur C2. Yang mana C total ni kalau kita lukis equivalent circuit, kita tukarkan di kapasitor menjadi satu equivalent macam ni. So C total kita boleh dapat C equivalent ataupun C equivalent is equal to C1 campur C2. Boleh faham tak? So ini dia jadi. Clear? Ada soalan tak setakat ni? Okay. Are you okay? Okay, doktor. Alright. Jadi kalau awak pening, okay, awak tak payah fikirlah. Awak ingat tak awak belajar kat sekolah? Okay, kalau litar series, okay, series. Okay, kita pecah parallel. Okay, dalam series, V total sama dengan V1 campur V2. Kalau dalam litar series, V total is equal to V1 sama dengan V kedua. Dan awak ingat tak, awak belajar, dalam litar series, R total sama dengan R1 campur R2. Kalau dalam parallel, R1 per R total sama dengan 1 per R1 campur 1 per R2. Betul tak? Jadi dalam kes kapasitor awak ingat dia untuk kapasitor dia akan jadi terbalik. Kapasitor untuk series dia akan follow trend macam R dekat parallel. Untuk kapasitor dalam parallel dia akan follow trend dalam keadaan series. Faham tak? Awak ingat macam tu je. Senang, tak payah fikir jauh-jauh. Alright, boleh faham tak kat sini? Clear? Nampak? Jadi ini dia punya fundamental. Awak nak ingat, awak nak faham kan lebih mudah macam ni je. Kita tengok kepada example. So kalau kita ada
apa kepentingan equivalent circuit ni? Kepentingan equivalent circuit ni kalau kita ada satu circuit kapasitor macam ni lah, head yang besar, kita nak simplifykan dia menjadi satu equivalent circuit. Bermaksud cara dia adalah macam mana? First, kita nak buat, kita kena tengok. Kalau kita tengok kat sini, kita ada, ini adalah secara parallel. Tukar daripada parallel menjadi satu circuit yang pertama. Yang ni pula parallel menjadi satu kapasitor, equivalent kapasitor kat sini. Kemudian kita nampak apa? Kita nampak pula yang ini sebagai satu series menjadi satu equivalent baru. Sini sebagai satu series jadi satu equivalent baru, dan yang ini akan menjadi satu parallel dan dia membentuk satu equivalent circuit. Boleh faham tak? Okay, kita tengok example dah kat sini. Three kapasitor are connected in series. Okay, ada tiga kapasitor yang connect secara series. Kita tengok tulis satu, dua, tiga. So, calculate the equivalent capacity if the capacitor of the capacitor are 2 microfarad, 8 microfarad and 12 microfarad. So, kita katalah ini sebagai C1. C1 sama dengan 2 microfarad. C2 sama dengan 8 microfarad. C3 sama dengan 12 microfarad. Right. Jadi, kalau kita nak tengok what is the C equivalent? C equivalent kita lukis dia, kita tukar dia menjadi sub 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 C equivalent. Bermaksud kalau kita dapatkan C equivalent, kita guna disebabkan ini adalah secara series. So C equivalent is equal to 1 divided by C, which is 1 divided by C1 campur 1 divided by C2 campur 1 divided by C3. Boleh faham tak? So kita masukkan satu semua dalam ni adalah 1 per 2 kali 10 kuasa negatif 6 campur 1 per 8 kali 10 kuasa negatif 6 campur 1 per 12 kali 10 kuasa negatif 6. Jadi kita dapat apa? 12, 24. Bermaksud 12, 24. Kalau kita nak tu, kita 12 campur 8, 16, 24. Campur 2. So dapatlah 24 kali 10 kuasa negatif 6. Dapat tak? Jadi kat sini 12 campur 3 campur 2, 17. 17 per 24 kali 10 kuasa negatif 6. Ini satu per C equivalent. Jadi kalau C equivalent, C equivalent kita kena terbalikkan dia. C equivalent kita kena terbalikkan dia. Dapatlah 24 kali 10 kuasa negatif 6 bahagikan dengan 17. So dapat apa? 24 bagi 17 apa? Satu poin. Satu poin apa? 1.41. 1.41 kali 10 kuasa negatif 6 farad ataupun mikro farad. Clear? Alright. Sini simple kan? Right. Next. We see. Kita akan tengok. Kita akan tengok the circuit seterusnya. So find the what the circuit below shown and arrangement of capacitor consisting of the capacitor C1, C2 and C3. Calculate the equivalent capacitor. So bila kita nak buat soalan macam ni, apa yang penting kita kena tukar dia kepada satu equivalent circuit. So kita kena lukis. Macam mana kita nak melukis dia? So cara kita nak melukis dia macam ni. So this is capacitor. Okay, kalau kita tengok sini tadi. Okay, ini capacitor dia kan? Ini circuit kita. Okay, ini sekejap, tak keluar pula dia punya. Okay, ini circuit dia. Okay, ini circuit kita. So kita nak tukar dia. Okay, tukar kepada step. Step by step. So nak mudah, tukar step by step. Ke kanan. Mana kita nak ubah dulu? Kita nampak ni. Ini secara, ini dulu. Yang ini dulu. Ini secara, kata apa, ini secara series kan? Okay, kita tukar dia. Kita akan dapat satu sub-sub macam ni. Kita lukis, kita akan dapat macam ni. Ha. So, kita denote dia sebagai CA. Ha. Sebab sini dah C nombor kan? Kita denote dia sebagai CA. Ini C3. Okay, kemudian apa kita nampak? Kita nampak bahagian ni pula. Bahagian ni pula menjadi C equivalent. Sebab dia dah jadi, ini adalah parallel, betul tak? Parallel. So dah akan jadi sub, sub, sub. Okay, kapasitor. Okay, ini panjang sikit nampak bateri. Ha, akan jadi salah pula. So dapatlah C equivalent. Dapat? Jadi untuk dapatkan C equivalent, kita tengok. Kita kena kira dulu what is CA. Sebabkan CA ni adalah adalah series. Jadi 1 divided by CA is equal to 1 divided by C1 campur 1 divided by C2. Jadi kalau kita dapat 1 divided by 4 times 10 power minus 6 campur 1 divided by 12 times 10 power minus 6. Dapatlah 48
12. 12 campur 1, 48, 12, 3. 3 campur 1 per 12 kali 10 kuasa negatif 6. Betul. So dapatlah CA adalah sama dengan 12 bagi 4. Betul tak? So bermaksud ni 3 campur 1 jadi 4. 4 per 12. So bermaksud 1 per 3. Bermaksud 1 per 3, 3 kali 10 kuasa negatif 6 farad CA. Follow? Okay tak ni? Laju ke? Boleh follow? Okay, boleh. Alright. Then, kita dah dapat CA. Now, kita nampak pula CA ni pula dia parallel dengan C3. Nak dapatkan C equivalent. So, C equivalent is equal to CA campur dengan C3 sebab dia equivalent. Equivalent pula sebab dia parallel. Bila dia parallel, kita just sum up. So, kita akan dapat 3 kali 10 kuasa negatif 6 campurkan dengan C3 adalah 6 kali 10 kuasa negatif 6. So dapatlah 9 kali 10 kuasa negatif 6 farad. Dapatlah 9 micro farad. Dapatlah C equivalent. Now, find the potential difference across C2. Kita dah buat masalah. Dia suruh kita cari kapasitor across C2. Sekarang ni, kita nak cari potential difference. Sekarang ni apa yang berlaku adalah, okay, kat sini. Kita, let's say awak ada circuit macam ni. Awak ambil multimeter. Awak letak multimeter dekat sini, awak letak multimeter dekat sini. So ini voltmeter. Ha, dia suruh kita kira macam ni. Macam mana kita nak letak multimeter dekat sini? Ini ala kertas kan? Dan kita tak boleh letak multimeter atas dia. Jadi cara dia kita kena gunakan konsep formula. Jadi bila kita nak kira potential difference macam ni, cara dia kita kena buat secara terbalik daripada kanan ke kiri. Bila kita nak buat equivalent circuit, C equivalent, kita kena buat daripada kiri ke kanan. Betul tak? Okay. Maknanya daripada lukisan daripada kiri ke kanan. Tetapi bila kita nak kira what is the potential dekat sini, C2 ataupun dekat C1 ke ataupun dekat C3, kita kena buat daripada kanan ke kiri. Macam mana kita nak kira C kedua? Dalam kes Q is equal to C. Jadi ada berapa parameter? Kita ada C, ada V, ada dengan ketiga parameter. Jadi untuk kes ni, kita kena tentukan ketiga-tiga parameter tersebut. Jadi since kita ada C equivalent, kat sini C equivalent adalah sama dengan 9 perpuluhan, kat sini 9 microfarad. Dan what is the V total? V equivalent ataupun V total, V equivalent ataupun V total sama dengan 12 volt. Jadi what is the C? Kita cari C equivalent, C pula. Q equivalent. Cari what is the Q dekat dalam ni. Sebab kita kena tentukan ketiga-tiga parameter. Sebab Q kutu CV. Supaya senang untuk kita buat pengiraan. Jadi CQ equivalent adalah sama dengan Q equal to CV. Bermaksud 9 kali 10 kuasa negatif 6 darabkan dengan 12 volt. So dapat apa? 9, 18. Cuba kira jap. 9, 18. 9, 10. 1.08 kan? Betul tak? 1.08 kali 10 kuasa berapa? 10 kuasa negatif 4. Negatif 4. Unit adalah coulombs. Now, kita pergi dekat sebelah dia. Kita pergi ke sebelah dia. Jadi kat sebelah dia ni, kita tengok C2 kita ni berada dekat mana? C2 kita ni berada dekat dalam CA. Jadi kita hanya perlu cari dekat CA je. Tak perlu nak fikir pasal C3 ni. Buang masa C3. Sebab kita bukan nak kisah kat C3. Kita kisahkan C2. Sebab apa? Sebab C2 ni berada dalam CA. Jadi kita kira what is dalam CA ni. Jadi dalam CA ni, okay, kita ada CA tadi kita dah kira. CA adalah 3 microfarad. Dalam CA ada 3 microfarad. What is the punya voltage? VA berapa? VA adalah sama dengan V3, which is sama dengan V equivalent. Betul tak? Sebab apa? Sebab voltage ini adalah parallel dengan potential dekat sini. Dekat V sini. Okay, V total ataupun V equivalent. Jadi CA sama dengan 12 volt. Betul tak? Jadi CA kita dah tentukan. What is the punya Q? QA adalah sama dengan CA multiplied by VA. Jadi CA kita dah kira 3 kali 10 kuasa negatif 6 darab dengan VA. VA kita adalah 12 volt. So kita akan dapat 12, 24, 3.6 kali 10 kuasa negatif 5 coulombs. Nampak? Kita dapat. So dalam ini, dalam CA, bilangan charge dia adalah banyak 3.6 kali 10 kuasa negatif 5. Bermaksud bilangan charge dalam QA sama dengan bilangan charge dalam CA
sama dengan bilangan chair dalam C1. Betul tak? Sebab apa? Sebab kes ini adalah secara series. Bila dalam secara series, bilangan charge dalam C1 sama juga bilangan charge dalam C2, which is sama juga bilangan charge dalam CA. Cuma voltage dia adalah berbeza. Jadi bila voltage dia berbeza, so kita akan dapat QA is equal to Q1 is equal to Q2, which is sama dengan 3.6 kali 10 kuasa negatif 5 coulombs. Now kita nak kira what is the potential dekat C2. Tak, sebab soalan dia suruh cari dekat kapasitor C2. So Q2 is equal to C2 V2. Jadi V2 sama dengan Q2 divided by C2. Q2 kita dah kira kat sini. Sebab QA sama dengan Q1 sama dengan Q2, which is 3 kali 10.6 kali 10 kuasa negatif 5. So kita dapatlah 3.6 kali 10 kuasa negatif 5 bahagikan dengan C2. C2 kita adalah 12 microfarad. 12 kali 10 kuasa negatif 6 farad. So kita dapat apa? Dapatlah 3 volt. Betul tak? Okay, dapatlah 3 volt. Alright, clear? So let's say saya tambah soalan. Saya nak tambah soalan, what is the potential dekat, what is the potential across C1 pula? Berapa potential dekat C1? Jadi kalau kita nak kira what is the potential dekat C1, bermaksud V1 is equal to Q1 divided by C1. Betul tak? Jadi kalau Q1, kita balik kepada sini, Q1 adalah sama dengan 3.6. 3.6 kali 10 kuasa negatif 5 bahagi dengan C1 adalah apa? 4 microfarad. 4 kali 10 kuasa negatif 6. Okay. So dapat apa? 4, 8, 12, 16, 20, 24, bermaksud 8. Betul tak? 8 volt. 8 kan? Bukan-bukan. 9. 9 volt. Bila 8 pula. 9 volt. Okay, dapat 9 volt. Betul? So saya kena dapat 9 volt. Bermaksud, kalau kita tengok sini, sini adalah sama dengan 9 volt. Okay. Dekat sini pula, saya nak tulis kat sini pula adalah sama dengan 3 volt. Betul? Jadi kalau kita tambah 9 volt campur dengan 3 volt, akan dapat tak 12 volt? Sama tak dengan 12 volt? Campur dapat tak 12 volt? Which is CA ni adalah sama dengan 12 volt. Jadi jawapan kita betul. Pengiraan kita ni betul. Faham tak? So ini konsep, inilah kaedah dia. Inilah cara dia untuk kita confirmkan. Jadi ini jawapan kita betul 3 volt kat sini. Dan ini membawa kat sisi satu mempunyai 9 volt. Jadi kalau kita jumlahkan dia secara series, kita akan dapat 12 volt. Yang mana C1 campur C2 secara series akan dapat CA. Yang mana CA voltage dia adalah 12 volt. Sebab apa? Sebab dia duduk secara parallel dengan potential. Boleh faham tak kat sini? Ada soalan? Okay? Boleh? Boleh. Alright. Next, kita pergi kepada, okay, last exercise. The capacitor in the following figure are arranged in parallel and in series. The drop in voltage across the two terminals A and B is found to be 14 volt. Dia dah bagi. Potential adalah sama dengan 14 volt. Maksudnya macam ni. Kita letak kat sini kan. Kat sini kita sambungkan dia A. Sambungkan kepada potential. Sub. Okay, kat sini. Yang mana ini adalah V total adalah sama dengan 14 volt. Okay, 14 volt. So, soalan dia, dia nak kita kira equivalent circuit. Jadi kalau daripada sini, okay, first, wah, kita tukar dia, to convert kepada, saya buat dia ni, saya nak senang kan. Jadi kat sini, ini adalah series, yang ini adalah parallel, betul tak? Okay, nampak? Jadi apa kita boleh buat? Saya buat daripada ini adalah figure yang pertama. Okay, saya pergi kepada figure yang kedua, structure kedua, saya akan dapat macam ni. Inilah kapasitor satu, kemudian kita akan dapat sini kapasitor kedua dan ini adalah ketiga. Okay, sini adalah A, ini adalah B, ini adalah A. Okay, so ini kita panggil sebagai CA. Ini saya denote dengan sebagai CB, ini adalah C1. Betul tak? So saya denote yang ni sebagai CA. Ini saya denote dia sebagai CB. Yang ni. Boleh faham tak? Dan yang ini pula kita dapat apa? Ini kita dapat nampak secara secara series. Kita pergi kepada kata yang ketiga, litar ketiga. Kita akan dapat sini. Sub.
sini adalah, inilah A, sinilah B. Ini C A, ini C C. Maknanya C C ni terhasil daripada pair combination of the pair series circuit of C B dengan C 1. Kemudian kita pergi mana? Kita nampak yang ini adalah secara parallel. So dah akan pergi kepada, saya tuliskan kepada keempat. Dah akan jadi sub-sub-soy. Okay. C equivalent, which is AB. Kalau kita A sini, B. Yang mana kalau kita connectkan dia, okay, kita tulis Allah. Kita tulis kat sini. Kita letak, kita boleh connectkan dia dekat supply. Yang mana supply ni adalah dengan 14 volt. Macam ni. Boleh nampak konsep lukisan dia? Saya faham. Orang perempuan, kalau bab-bab masuk sini equivalent circuit, dia jadi pening sikit. Tak apa. Tak apa. Awak ambil masa. Okay, awak ambil masa. Saya faham. Orang perempuan, awak kena macam ni. Awak kena bayangkan kapasitor ni macam supermarket. Macam awak pergi shopping kan. Dia macam complicated. Tapi sebenarnya itulah dia. Tapi macam awak boleh susun. Kalau awak pergi kat shopping complex tu kan, awak nak shopping tu awak boleh susun macam mana, macam apa, kat kedai ni dulu, kedai ni, baju ni, baju ni, colour ni, colour ni, colour ni, macam ni lah electric circuit. Alright, tak apa, awak cubalah usaha untuk fikir, untuk menyusun dia. Alright, jadi kita nak kira what is the capacitor, equivalent capacitor. Jadi kalau kita nak kira equivalent capacitor, saya tulis pakai warna biru, kita ambil CA dulu. CA ni secara series. Jadi bila secara series bermaksud 1 per CA, bermaksud 1 per C4 campur dengan 1 per C5. Jadi kita akan dapat 1 per C4 lah 4 kali 10 kuasa negatif 6 campur 1 per 6 kali 10 kuasa negatif 6. Jadi kita boleh pakai 4, 8, 12, 3, 6, 12, 2. Okay. 3 per 2 kali 12 kali 10 kuasa negatif 6. So dapat 5 per 12 kali 10 kuasa negatif 6. Jadi CA sama dengan 12 bahagi 5 kali 10 kuasa negatif 6 microfarad. 6 farad. Boleh faham tak? Kat sini CA dulu. Clear? Then kita pergi kepada CB. CB ni adalah series. Jadi CB, bila dia series, kita terus campur je. CB adalah sama dengan C2 campur C3. Dia akan dapat C2 adalah 2 kali 10 kuasa negatif 6. Campur dengan C3 adalah 3 kali 10 kuasa negatif 6. So kita akan dapat 5 kali 10 kuasa negatif 6 farad CB. Then CC pula. CC adalah hasil parallel of series of CB dengan C1. Dapat? Jadi C1 divided by CC is equal to 1 divided by CB campur 1 divided by C1. Jadi CB adalah 1 per 5 kali 10 kuasa negatif 6. Campur 1 per C1 adalah sama dengan 5 kali 10 kuasa negatif 6. So dapat apa? Dapat 2 per 5 kali 10 kuasa negatif 6. Jadi CC adalah sama dengan 5 per 2 kali 10 kuasa negatif 6. Sebab saya terbalikkan dia. Dapat tak? Faham ke? Kat sini setakat ni boleh ke? Okey tak? Faham. Okay. Next. Sekejap. Saya punya bateri tinggal 6%. Sekejap. 6% sekarang sekejap lagi mati pula benda lah. Sekejap. Sekejap pula. Sekejap lah. Okay. So then kita dah CC. Kita pergi kepada pula C equivalent. Sebab C equivalent dia ada dalam keadaan yang parallel. Jadi C equivalent is equal to, sebab dia parallel, dia parallel, kita campur je lah. CA campur CC. Bermaksud CA adalah sama dengan 12 per 5 kali 10 kuasa negatif 6 campur 5 per 2 kali 10 kuasa negatif 6. Dapat? So dapatlah berapa? Kalau 5 campur 5, 10. Kalau 12, 12 darab 2, 24. Campur berapa? 5 darab 5, 25. Per 5, 10. Darab dengan 10 kuasa negatif 6. So dapat 49 per 10 kali 10 kuasa negatif 6. Betul tak? Faham tak ni? Jadi dapat apa? Dapatlah 4.9 kali 10 kuasa negatif 6 farad. Dapatlah 4.9 micro
Farad. Boleh faham kat sini? Clear? Ada soalan? Dekat ni? Okey tak? Okey. Okey kan? Now, soalan seterusnya kita nak kira. Okey, kita nak kira dekat sini pula. Dia nak minta charge on C1. Berapa pula lah charge dekat C1 ni? Sekejap. So, saya nak padam sini dulu. Padam sini sekejap. Besar pula. Ini hilang pula. Okey. Okey, sini padam. Okey. Dia suruh kita cari charge dekat C1 ni. C1 ni. Kita nak cari Q dia berapa? Q1. What is the Q1? Kalau kita tengok Q1 ni, kita kena buat patah balik. Kaedah dia daripada kanan ke kiri kan? Kanan ke kiri. Jadi C1 ni berada dalam mana? C1 berada dalam CC. Betul? CC. Jadi kita kena cari CC dulu. Tak perlu cari CA. Jadi CC, dah dapatkan dia. Okay. Dalam ini, CC dengan CA. Sebab ni C equivalent. What is the voltage? Voltage dekat V total is equal to VC is equal to VA. Betul tak? Bermaksud voltage dekat CC dengan VA dah sama. Sebab apa? So, kalau kita tarik sini, ini voltage dia tadi. Kita letak. So ini adalah 14 volt. Jadi dia akan sama dengan 14 volt. So voltage dekat CA sama dengan voltage dekat CC sama dengan dekat potential. Jadi 14 volt. So what is CC? CC what is the Q? What is the QC? QC sama dengan apa? Q bersamaan CV. Bermaksud QC sama dengan CC darab dengan VC. Bermaksud CC kita dapat apa? CC adalah 5 per 2. 5 per 2 kali 10 kuasa negatif 6 darabkan dengan VC, V adalah 14. Betul. So dapat berapa? Kita akan dapat potong 7. 7, 14, 21, 28, 35. 35 kali 10 kuasa negatif 6 coulombs. Boleh. Jadi dekat sini, charge dekat CC adalah sebanyak 35 kali 10 kuasa negatif 6. Pergi pula dekat C sini. CB dengan C1. Dalam ni adalah cerita series. Jadi charge dalam CB dengan C1 adalah sama dengan CC. Bermaksud Q dekat C is equal to Q dalam B is equal to Q dalam charge yang pertama, which is 35 kali 10 kuasa negatif 6 coulombs. Therefore, Q dekat 1 is equal to 35 kali 10 kuasa negatif 6 coulombs. Bermaksud charge dekat Q1 adalah sama dengan 35 kali 10 kuasa negatif 6. Sebab apa? Sebab dekat ni. Sebab dia dalam keadaan series, dia adalah sama. So now dia suruh check voltage across C1. Berapa voltage? Sekarang ni kita ambil multimeter letak sini. Nak ambil multimeter letak sini. Berapa dia punya voltage itu? Nak dapatkan voltage dia. Okay, nak dapatkan voltage Q bersamaan CV. Jadi V1 bersamaan Q1 divided by C1. So Q1 kita dah kira 35 kali 10 kuasa negatif 6. Bahagikan dengan C1. C1 kita adalah 5 kali 10 kuasa negatif 6. So dapat apa? 7 volt. Boleh faham kat sini? Dapat nampak tak gambaran dia? Okay. Are you okay? Tanya okay ke tak? Ha? Alright ke tak? Alright. Okay ke tak? Okay. Alright. Okay. Ini je lah. So, ini dia punya cara kerja tadi dia. Okay. Saya tunjuk dia tadi. Okay. Simplify. Okay. Ini kiraan. Habislah kita punya topik hari ini. Alright. Berkaitan dengan kapasitor. Ada sebarang soalan? Setakat ini. Any question? Ada soalan?